Assalamualaikum, my name is Lee. So hari ni saya akan sama lagi bermain game Pokemon Fireed ya. Untuk kali ni, sebelum ni kita dah pernah kita dah lawan gym yang dekat sini eh, dekat atas ni. So kali ni kita akan buat mission eh. Sebenarnya saya dah ada ni ajap. Ni saya dah ada 7 gym bash and tinggal lagi 1 je and then boleh lawan Lee. Tapi saya rasa saya nak buat mission dulu eh, sebab kat sini ada satu mission. So baik kita buat mission dulu kan. Ha, habiskan mission ah, baru buat leak and then habis game. Ha, senang sikit. Tak adalah susah payah kan. Ha, betul tak? So tanpa masa jom kita lawan. Ya, kita buat gym pula. Kita buat mission ya. Mission ni mission yang hari tu. Kalau korang tengoklah video tu sampai habis. Ah, mission ni. Nama orang ni benda tak nama dia Bill kot. Ha. Hari tu dia kita boleh buat mission ni tapi saya tekan no eh. Dia bagi pilihan yes or no. Saya tekan no eh. And then dia tunggu kat sini. So kalau kita nak buat mission ni, kita kena pergi kat dia and then cakap dengan dia and then buatlah mission. So tanpa masa jom kita buat mission ni. Bill, hey, you keep me waiting, ready to set sail to one island. Yes, ini ada eh. Jangan risau, sekejap je ni. Mission ni pun aku dah tahu dah macam mana. Come on, lambat lah. Looks like my pal about arrive. Saya nak buat tu pick me up. Hai, aku baru nak buat, boat tu nak sampai. Macam kebetulan pula eh. Hebat punya game. Bill, here we are. This is one island. So dia ada, dia bukan one island je, ada, bukan ada satu pulau je, dia ada 3 pulau. So tak silap saya, yang mission kat sini adalah dekat pulau kedua rasanya. And lagi satu dekat one island yang ada Pokemon Legend juga. Tapi saya dah cakap lah sebelum ni, saya nak tangkap semua Pokemon Legend dalam satu video. So saya tak akan tangkap sekarang lah. Tapi kalau nak pergi tengok boleh je sekarang. Tapi malas lah, kita buat mission dulu. Well, absolutely, is the research coming along? Oh, wait a second. It's my buddy Celio. Okay, whatever, I don't care bro, I don't care. That's really best ya, yeah. Yah, lambat pula dia bercakap. Okay. Nah, ni lamanya weh. Sorry tak, dah lama tak buat video. Saya busy dengan something. Ah, nampak tu, there's two island. So saya tekan laju sangat. So this hero kita pergi dekat dua island eh. Saya tak baca. Kalau saya baca senang sikit nak tahu mission dia. Can I get you to deliver this meteorite? Aduh. Hantar ke mana ni? Hantar ke mana? And if you are going to do, please take this. Hotel repass. Untuk apa ni? Aduh mak. Let you travel between the island. Oh ya. Yeah. So dapat 3 pass ni kita boleh pergi mana-mana island je. Okay. Bisa pertama. Oh, so kita dapat map untuk 3-3 pulau ni. Okay. Thank you. Oh, dah boleh dah? So, okay. Jom kita mula kan. Yang one island ni nanti-nanti lah. Kita explore. Masa nak tangkap Pokemon Legend. So, jom. Kita pergi ke pulau kedua eh. Sebab tadi saya baca sikit lah. Saya tak baca sampai habis. Dia suruh kita hantar meteorite eh. Tapi tak tahu hantar ke mana. Sekejap eh. Tapi yang penting dia yang betul lah eh. Dia suruh pergi tu island, okay. So, atas ke bawah? Atas lah. Oh, cepat. Mana? Sini ya. Okay, bring. Sini ya. Wait a second. Tak silap saya, mission ni kena cari budak sih. I think so. Tak apa, kita naik je lah. Daripada banyak cakap, banyak ngomong. Baik kita cakap. Ui. Lah, ada sebiji rumah je. Aku ingat ada hutan semua. Ah, apa lah. Sumpah. Aku ingat ada hutan lah kat sini. Ada rumah je tak guna. You, that Gyarados. No, I was just mistaken. Wait. Pahal ni, Nek. Sakit. Nenek tu gila aku rasa. Okay. Whoop. Oh, yeah. Oh, so far kita tak jumpa lagi Pokemon eh. Walaupun dah lalu semak. So, kita nak kena buat apa ni? Pergi sini kot. Oh, betul lah. Oh, kalau macam ni lah, saya tak boleh nak gerak ni. Memang mission lah agaknya. Wah, betul baik. Saya sini pun tak tahu. You there, are you a friend of Lost Stella? Siapa pula tu? She should... Ah, ni lah dia yang cakap. Kita kena cari budak kecil. Ah, betul lah. Help me find physical search. 3 island pula. Huh? What is this game gonna how much say the... Wait.
Oh ni mesti nak fight ni. Kita kena fight dia ni confirm lah. Try waking up before you pang. Move it. Huh. Oh oh gacha. Would you look at that? That pang sucker up my floor. Your floor not my floor, okay? So dia suruh kita pergi third island, okay? Hey, dah pergi two island, kena cakap. Pergi third island pula. Hello there. Why you want to sell three island? Okay. So dia suruh cari kali ni dia suruh kita cari budak kecil lah. Sebelum ni meja right. Hai. Pelik-pelik lah. Macam kat sini. Tak apa, tak apa, tak apa. Kita main je daripada kita banyak ngomong. Kita main dulu. Apa ni? Nyawa Pokemon saya ada banyak kan. Kat sini tak silap lawan tak stop. Ah, tak lah, ada banyak. So let's go. Are you the boss or go back to Kanto right now? Oh, so pulau ni bukan kat Kanto. Oh, ni kat tempat kita kat sebelum ni Kanto, okay. Saya faham. Saya memang suka ya game story ni. Best bagi saya. Perjalanan cerita, ada mission, best-best. Alhamdulillah. Okay. Buat apa ni? Oh, so ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6. 2, 4, 6. Betul? 6. I like that you'll be losing money to me. Agak-agak lah. Pro player ni. Alah, 2 Pokemon je. Easy-nya. Coughing eh. Saya hampir-hampir terpakai Hitmonlee tadi. Saya ingatkan nak pakai Hitmonlee. Tak jadi. Sebab saya tengok orang-orang macam ni memang dia akan pakai Pokemon jenis Poison. So, korang ingat tu. So, kita pakai Surf dulu eh. First try je ni. Memang senang lah. Dah, skip je. Kain susah pula Mark ni. Weh, aku dah kalah 2 Pokemon weh. Mark ni keras nak mampus. So, Gyarados kita level 45. Yang Pokemon lain semua level 41 dengan 40. Kalau macam tu kita kena grind ni. Kita kena grind Charizard. Oh, so kita dapat 18. Oh, saya terlupa. Boleh kata seminggu dah saya dah tak post apa-apa video. So, ada banyak hal. Serius. Oh, so lama 4 orang je. Aku ingat ada 6 orang. Sip, baik. Okey dah, dah. Jom. Tadi saya speed run eh. Okey dah, jom. Kita naik atas. Rasanya kita kena cakap dulu kot. It's been fantastic, so much. I hope you're listening. You're looking for us. I went off toward Bond Bridge a while ago. Bond Bridge. Kat mana pula tu, bro? Kanan kiri. Kiri always right. Ah, betul lah nampak tu. Bond Bridge. Huh. Nampak tak? Betul kan? Kiri. Tapi sebenarnya kanan always right eh. Saya dengar tu daripada someone in YouTube. Tengok dekat ni kot. Oh, sebab kat atas ada lawan. Tapi kat bawah ni pun saya rasa ada lawan nampak tu. Ada perempuan tu. Oh, so pilih dua jalan. Oh, kat sini tak lawan tapi ada rungkup. Saya ingatkan ada jalan dinding punya. Kena lawan juga perempuan tu. Lawan lagi. Dah belagak. Okey dah. Kita tukar dulu eh. Nah, nah, cepat-cepat. Cari Z. Okey. Betul ke? Sebab gym terakhir jenis tanah. Cari Z pula jenis sapi. Tak apa ke? Oh, tak apa. Cari Z kan jenis terbang juga. Ah, betul lah. Tak apa, tak apa. Boleh ni, boleh, boleh. Where are you off to? Okey. Mak, cantik. Duit kita pun dah banyak. Saya tak nak guna duit sekarang sebab nanti bila nak lawan league boleh beli potion banyak-banyak. So senang sikit kan nak lawan tu. Ketua gym. Ketua gym. Orang-orang yang kat league tu lah yang kena lawan tu. Oh, so inilah jambatan dia, Bond Bridge. Oh, so ada lawan. Malas lah aku nak lawan. Okay. Kita berjaya. Okay, let's go. Ambil ni nama tempat dia. Berry Forest Ahead. Oh, tadi dia cakap dia pergi kat hutan eh. Ha, betul lah. Saya tak ingat sangat tapi saya tahulah benda nak kena buat. Saya budak je. So, sorry. Kat mana kita ni? So, budak kecil tu ada kat atas ni eh. So, jom kita cepat-cepat. Cepat. Tengok jam tu. Dah kau apa. Saya tak layak rekod benda kau 8. Ya, satu sumpahan. Tiba. Aduh. Baru cakap tadi tau. Baru cakap tadi tak jumpa satu buah Pokemon lagi. Dah jumpa dah. Hai, jalan nak, nanti jalan nak pergi kat league pun dah tak guna dah kad ni. Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kad tu saya rasa saya akan buang lah. Okay.
Kiran. Dia ada cara nak buang dia. Tak silap saya dekat bandar hantu tu. Yang bandar hantu tu. Ni lain lah. Ni memang lah kat pokok kan. Memanglah berguna. Ya, saya rasa budak kecil tu kat tepi-tepi ni mana? Kat sini. Nampak kan belah kiri ni? Di situ lah. Macam mana ya kita nak pergi situ? Saya rasa ikut bawah ni confirm lah. Okay, cepat. Rasanya kalau kita dah habis mission ni, kita dah boleh dah ni. Pergi balik. Mana tadi? Ni dia. Kita dah boleh pergi balik dekat tempat gym. Nah, kita dah boleh balik. Kita dah boleh balik. Sekarang ni, bila kita dah masuk island, kita tak boleh balik tau. Balik nak lawan gym semua. Kita kena buat mission dulu. Ni rasanya budak kecil tu. Betul lah. Lost Teller. Ini master sikit tu. Scare. To move. Kau no go. Wait, scare me. What? I want my daddy. Wait, kau nak. Wait. Oh, lawan. Oh, Pokemon serang dia ke? Hypno. Evolution daripada Drowsy. You know, fire blast. Let's go. One hit. Yes. Critical hit Tak apalah. Tapi saya rasa kalau tak critical pun mati juga. Oh, that was so scary. Thank you. So, nanti kita akan pergi dekat pulau kedua Di auto. Saya tak payah nak jalan kaki pun. What is your name? Says Kenzo. Okay, let's go home. Oh, Kairi. Say, oh, okay. Just forgive me. Oh, yeah. Yang kali tengok anak kau. Listen. Please show me you being cool again. Yeah, whatever. Oh, what's that? Show me how do you know? To make guy anjing handed. So, kita nak hantar kat pakcik ni lah. Rupanya lah. Oh, kita dah umum. Alah, tak guna dah pun. Oh ke, kena bagi dekat tu. Member kita tu. Okay, whatever. Dah, jom kita balik ke pulau pertama semula. Okay, so this is here. Kita dah balik dah semula. So, rasanya kita dah ni kot. Dah habis rasanya. Kita tengok Oh, betul lah. Tadi kan dia duduk kat sini. Betul lah. Oh, hey, anjing. Kenapa semua orang saya panggil aku anjing ni? Jom, yang kena dia boleh klik ni. Bell is one amazing guy. Hai, aku yang hantar meteorite. Kau, dia pula yang kena puji Oh, really? We wish you head back to yeah, kita boleh balik kantor. Anjay, every day we saw you overlong unknown today. Tak apa, sekejap je. Mission ni, tak adalah lama sangat. Oh yeah, kita dah balik kantor. Mantap. Hey, wasn't that a long cruise? My buddy said they seem to enjoy. I'm sure. Okay, whatever. If I ever try, but you can always. Alright, thanks for your company. Oh, so kita dah boleh ikut laut dah nak pergi Vermilion. Tapi biasanya guna fly je lagi senang. Okay, so kita dah habis dah mission. So, tu je lah video kita untuk hari ni. Thank you for watching. Please subscribe to the channel. Please like on this video, okay? Bye-bye.